sebuah kota hiburan dibuka di Kediri, iaitu di Najat, dan dekat berhampiran dengan Riyadh, diresmikan oleh Sultan mereka sendiri. Bukan saja oleh Putera Mahkota, tapi diresmikan oleh Sultan mereka sendiri. Dan kita ingat kembali satu masa dulu, apa yang kita sebut sebagai tentera Wahabi, mereka sebut sebagai Ikhwan Wahabi. Ketika mereka masuk ke Taif, mereka membunuh umat Islam beramai-ramai. Sebab yang benar di sisi mereka ialah pahaman Wahabi. Selain Wahabi, mereka adalah golongan yang sesat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in, amma ba'du. Tuan Imam, saya menekan Tuan Nazir, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, pada pagi ini marilah kita renungi satu kisah, satu peristiwa semasa yang berlaku di bumi Al-Haramain dalam konteks tajuk ulama Saudi dan Akta Hiburan 2030. Mula-mula sekali saya minta izin untuk membicarakan tajuk semasa ini yang sangat sensitif. Marilah kita buka hati dan perasaan kita untuk menilai apakah yang sedang berlaku di bumi Rasulullah. Dan kita mulakan dengan ayat surah Fatir. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa minan nasi wad-dabbi wal an'am mimma mukhtalifun alwanuhu kadzalik. Innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Innallaha azizun ghafur. Sadaqallahul azim. Dan di antara manusia serta binatang ternakan yang berbagai-bagai warna kulit, demikian jugalah berbagai-bagai warna kulit mereka. Dan hanyalah sesungguhnya yang takut pada Allah ialah ulama, dan sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Tentu yang semati, mari kita lihat gambar di slide dan juga di skrin kita. Tajuk yang saya nak ingat sebut di sini ialah tentang peristiwa yang sedang berlaku di Tanah Haram. Satu perkara yang luar biasa setelah berlaku sekarang. Barangkali tuan-tuan juga sudah mengetahui perkara ini. Marilah kita sama-sama menyebut sekali lagi. Mari kita lihat sejarah kerajaan yang ada sekarang, kerajaan Saudi Arabia, yang ditubuhkan pada tahun 1935, barulah 80 tahun lepas. Dan kerajaan ini asalnya mereka hanyalah menguasai satu kawasan yang kecil saja di kawasan Najat. Dan mereka bersama dengan Yahudi dan Nasara telah menjatuhkan kerajaan Islam, dan kerajaan Islam itulah kerajaan Osmaniyah. Apabila jatuh kerajaan Osmaniyah, mereka membentuk satu kerajaan baru yang mereka sebut sebagai Mamlakah Arabiyah Saudiyah. Dan dalam perjanjian ini mereka telah membuat satu pakatan antara dua pihak. Satu ialah keluarga pemerintah yang didomen oleh keluarga Ali Saud, keluarga Saud, manakala perkara yang berkaitan dengan syariat Islam, mereka diberikan tugas kepada satu lagi keluarga yang mereka sebut keluarga Ali Syekh. Keluarga Ali Syekh ini bersumber daripada mazhab yang dibina oleh Syekh Muhammad Abdul Wahab ataupun dikenal dengan Wahabi. Kedua mereka ada tentera masing-masing. Ketua mereka ada ketua masing-masing. Yang satu ialah pada keluarga Ibn Saud, dan satu lagi ialah keluarga Ali Syekh yang disebut sebagai keluarga Wahabiyah. Mereka telah berpakat untuk membina negara baru ini, negara yang mereka sebut sebagai Mamlakah Arabiyah Saudiyah. Urusan pentadbiran diberikan kepada keluarga Ali Saud. Urusan agama diberikan kepada Ali Syekh. Kedua ini telah berpakat yang bernaung di bawah British dan juga Yahudi. Ketua tentera Ali Syekh bernama
Ikhwan Wahabi. Manakala tentera yang dibimbing oleh Ali Saud dipimpin oleh seorang British bernama Shakespeare. Penasihat Abdul Aziz sebagai pengasas pertama ialah British dan mendapat kewangan daripada Yahudi. Dan inilah yang cukup menyayat hati kita. Barangkali sejarah seperti ini jarang disebut. Dan marilah kita buka hati dan perasaan kita untuk melihat apakah yang berlaku di bumi Al-Haramain. Tuan-tuan yang saya hormati, kedua, pasukan ini telah membentuk satu kerajaan yang telah berdiri 80 tahun yang lepas dan masih kekal sampai hari ini. Sebaik saja mereka telah melantik Ali Sheikh sebagai penasihat agama ataupun untuk menjalankan urusan agama, mereka mengadakan satu dasar besar-besaran. Pertama, mereka meruntuhkan kubur para sahabat di Mekah. Sebab mereka mengatakan itu adalah khurafat dan mereka tidak membenarkan lawatan ke kubur sampai hari ini. Dan ini menimbulkan satu perpecahan yang sangat hebat di Mekah. Ketika itu, ulama kita, umat Melayu kita daripada petani, daripada Banjarmasin, daripada Aceh, daripada seluruh alam Melayu, mereka dialu-alukan ke Mekah sebab Mekah ialah bumi kita bersama. Dan mereka telah memberi tanah. Mereka menjadi tuan-tuan guru yang besar di Masjidil Haram. Termasuklah Syekh Dabatani, Syekh Ahmad Batani, Syekh Ahmad Khatib Minangkabawi, Syekh Muhammad Rashad Al-Banjari, iaitu golongan daripada golongan ulama Melayu yang diberikan status khusus di Mekah oleh Kerajaan Osmaniyah. Mereka telah mensaltin dan membentuk satu masyarakat yang besar di Mekah. Tetapi apabila kerajaan baru telah mengambil alih kerajaan, mereka mengatakan Mekah dan Madinah ialah bumi mereka. Bumi mereka, dan untuk pergi ke Mekah dan Madinah tidak lagi bebas seperti dulu, harus minta izin dari mereka. Dan inilah yang berlaku 80 tahun lepas. Dan mereka mengadakan pembaharuan yang besar di Mekah, yang kemudian mereka tidaklah begitu terbuka dalam konteks hubungan dua kumpulan ini. Tetapi hari ini mereka telah jelas untuk memberikan sebagai dua partisi dalam kerajaan ini. Dalam konteks ini, di bawah wawasan 2030 yang dilancarkan oleh Saudi, mereka ingin memisahkan Ali Sheikh daripada pentadbiran. Sedangkan mereka membentuk negara ini bersama. Dan inilah krisis yang berlaku di Arab Saudi sekarang. Pemimpin terkini ingin memisahkan antara pentadbiran dengan urusan agama. Dan lebih malang, mereka ingin menghapuskan sama sekali ulama Wahabi di Mekah. Ini dilakukan oleh pemimpin de facto sekarang, iaitu putera mahkota Muhammad bin Salman. Raja yang memerintah ialah Sultan Salman atau Raja Salman, tetapi yang menjalankan urusan negara hari ini ialah putera mahkota. Putera mahkota mempunyai cita-cita yang besar. Dia telah mengadakan wawasan 2030. Dalam masa 10 tahun akan datang, mereka ingin mengubah Saudi daripada negara yang berpaksikan agama kepada negara yang berpaksikan liberalisme. Oleh sebab itu, asas-asas agama ini harus diungkap satu persatu dan mendapat tetangan daripada ulama yang kita maksudkan tadi. Maka ulama ini harus dihapuskan. Ini satu persoalan besar yang sedang berlaku. Dan kenapa kita bicarakan perkara ini pada pagi ini? Sebab Mekah dan Madinah ialah bumi kita bersama. Dan apa yang berlaku di sana akan juga berlaku pada kita. Oleh sebab itu, marilah pagi ini sekali lagi bukakan hati dan perasaan kita seluas-luasnya untuk kita menilai apakah yang sedang berlaku di sana. Dan kita lihat di sini, mereka mengatakan bahawa sukar untuk kita gambarkan bagaimanakah kerajaan sekarang untuk memisahkan ulama ini daripada pemerintahan. Sebab negara ini dibina di atas cantuman di antara dua pihak yang masuk tadi. Di bawah BC 2030, mereka ingin menukar bumi Arab Saudi yang mereka sebut Mamlakah Arabiah Saudiyah ini menjadi maju sama seperti Eropah. Mereka telah sedar bahawa petroleum akan habis. Oleh sebab itu, mereka menukar ekonomi mereka ke arah pelancongan, hiburan, dan juga bisnes yang bakal mereka bina sebuah kota yang besar
di utara negara tersebut yang disebut sebagai NEOM. Bandar yang mereka baru sedang bina untuk membuka ruang sebesar-luasnya kepada antarabangsa, maka apa yang sedang berlaku sekarang harus ditukar secepat mungkin. Inilah yang sedang berlaku di Mekah, Madinah. Inilah yang berlaku di bumi Semenanjung Arab, dan ulama berpecah tiga apabila menghadapi masalah ini. Yang pertama, mereka menentang dasar yang dibawa oleh pemerintah. Satu. Yang kedua, mereka play safe, mereka diam. Yang ketiga, mereka menyokong kerajaan. Tiga golongan ini sedang berjuang masing-masing di negara tersebut. Adapun mereka yang menentang, nasib mereka sangat malang. Mereka hilang dalam pesada masyarakat. Entah mereka dibawa ke mana, sebahagian mereka dibawa ke mahkamah, sebahagian mereka hilang tanpa kesan sejak 5 tahun yang lepas. Penangkapan besar-besar pada ulama yang menentang berlaku pada tahun 2017. Dan hari ini telah masuk 5 tahun. Beberapa orang mereka dihadapkan ke mahkamah dan telah diberikan hukuman penjara 10 tahun, 12 tahun dan sebagainya. Tetapi sebagian besar tidak diketahui nasib mereka. Ada yang diketahui meninggal dalam penjara, dan ada yang menerima nasib yang lebih berat daripada itu. Marilah kita renungi, tuan-tuan, bumi kita bersama. Dan mereka menganggap mereka sebagai Khadim Al-Haramain, dan kita adalah masyarakat Islam yang sama. Satu jasad yang sama, apabila sakit satu anggota kita, kita juga turut sakit di sini. Dan inilah de facto yang saya maksudkan tadi. Sekarang mereka ingin jadikan Arab Saudi sebagai negara yang liberal. Mereka melihat negara liberal sebagai simbol kemajuan, maka halangan daripada ulama. Ulama yang disebut sebagai Wahhabism harus dipisahkan daripada kerajaan. Mereka harus dipinggirkan atau dipisahkan daripada mainstream pentadbiran negara. Ini sedang berlaku. Dan ini ada hubungan dengan kita sebab kita juga ramai pada kita yang menunaikan haji setiap tahun masa, dan dia ada hubungan dengan kita. Pertama, mereka ingin membina di bawah 2030 sebuah kota yang tidak pernah dibina di atas muka bumi, yang mereka sebut kota NEOM, yang tuan-tuan barangkali telah baca berita ini sangat banyak. Dan bandar ini, kota ini tidak mengikut model yang pernah wujud atas muka bumi. Mereka ingin bina bangunan ini, kota ini dalam bentuk straight line dan dibuat pada kaca sepenuhnya. Seluruh rakyat dalam metropolitan ini berada dalam kaca tersebut. Dalam kaca tersebut bersifat antarabangsa. Kebebasan akan diberikan sebab bukan sahaja umat Islam dipersilakan untuk tinggal di situ, tetapi untuk antarabangsa, untuk mencetuskan kota ini adalah sebagai simbol kota yang bebas, merdeka, liberal, dan boleh melakukan apa yang dapat dilakukan di Eropah. Itulah permulaan pada satu permulaan yang besar. Dan apabila dirancang kota ini, mereka telah, oleh sebahagian ulama telah menentang dan mereka ditangkap. Tuan-tuan, cita-cita mereka sangat besar untuk membina kota ini selain pada kota lain, dan mereka sebut The Line, kota yang sangat-sangat besar, terapung di atas muka air, di Laut Merah. Dan mereka ingin mencipta kemajuan yang tidak dicapai oleh bangsa lain. Saudi sangat bercita-cita besar, dan luas kota NEOM ini 10 kali keluasan kota New York di Amerika. Dan mereka sangat bercita-cita untuk menjadikan NEOM sebagai The Eight Wonders, sebagai benda ajaib dunia yang ke-8. Sebab sekarang kita ada 7 ajaib dunia, dan mereka ingin mencipta benda ajaib ke-7 dunia, dan cita-cita mereka sangat besar. Ini dilakukan di bawah 2030. Kita pernah ada 2020, juga cita-cita kita untuk menjadi negara maju. Dan bila kita sampai 2020, rupa-rupanya kita semakin miskin. Saudi juga demikian, meletakkan 2030 sebagai negara liberal sepenuhnya. Oleh sebab itu, ulama harus dipinggirkan supaya mereka dapat lakukan agenda yang besar ini. Tuan-tuan yang semati, kita ingat bagaimanakah kaum Ad yang Allah sebut dalam surah Al-Fajr, yang Allah sebut mereka tinggal di Iram Zatil Imad. Mereka tinggal di kota Iram yang mereka bina kota-kota yang sangat tinggi. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad,
yang mereka pegang rekod dunia sebagai bangunan tertinggi, sebab bangunan yang setinggi itu tidak pernah dibina di mana-mana tempat di dalam negara. Mereka pegang rekod dunia. Lepas mereka pegang rekod dunia, Allah musnahkan mereka, bukan sebab bangunan mereka, tetapi sebab mereka menentang Nabi Hud AS. Dan setiap bangsa yang melakukan perkara sama, akibatnya sama, dan marilah kita ambil iktibar. Pembangunan bukan semata-mata terhad pada bangunan yang tinggi, tetapi pembangunan yang hakiki ialah pembangunan jiwa, pembangunan akidah, pembangunan akhlak, dan itulah yang kita lupa sekarang. Malaysia juga tercatat dalam buku dunia hari ini. Kita juga membina bangunan yang paling tinggi dunia, dan bangunan 118 yang sedang disiapkan sekarang dicatatkan sebagai bangunan kedua tertinggi dunia selepas Burj Khalifah. Malaysia, ya Malaysia. Malaysia mempunyai bangunan tertinggi kedua dunia. Dan itulah kemajuan yang kita capai. Tetapi dalam pembangunan manusia, kita lihat data statistik negara kita cukup menyayat hati apabila Badan Dunia mengisahkan kita antara negara rasuah terburuk di dunia. Lebih buruk daripada negara Afrika. Dan kita sudah membangun bangunan yang tinggi, kita lupa membangun manusia. Dan demikianlah barangkali yang terjadi di Mamlakah Arabiah Saudiyah. Dalam konteks ini, mereka melakukan membina satu kota pelancongan. Pelancongan yang tidak pernah dibina di dunia. Ini dibina di tengah-tengah padang pasir. Di tempat pegunungan di kawasan utara Saudi, mereka telah membina satu infrastruktur yang sangat luar biasa. Di sini akan terbuka untuk pelancongan, dan mereka sebut kota ini kota yang namanya Trejona. Barangkali tuan-tuan pernah dengar nama ini. Trejona. Trejona akan menjadi pesta hiburan terbesar dunia. Saudi untuk membentuk rekod dunia yang terkenal dunia. Oleh sebab itu mereka sedang bekerja keras hari ini. Dan kita ingat juga tempat Allah musnahkan kaum Nabi Saleh AS. Ini adalah kaum Samud yang kita sebut sekarang Madain Soleh, yang telah diisytiharkan oleh UNESCO sebagai bahan atau bangunan yang dipelihara. Dan di situ Rasulullah pernah lalui. Ketika perangan Tabuk Rasulullah melalui kawasan ini, para sahabat tidak menyadari yang mereka sampai itu ialah tempat yang Allah musnahkan. Mereka telah mengambil air daripada perigi yang wujud ketika Nabi Saleh AS, yang masih ada air sampai sekarang. Para sahabat mengambil air tersebut dan digunakan untuk memasak makanan. Gandum diuli dengan air yang diambil daripada perigi Nabi Saleh AS. Apabila diketahui Rasulullah minta supaya segera air yang diambil daripada perigi tadi dicurah. Gandum yang diuli tadi diberi makan kepada unta semata-mata, tidak boleh para sahabat. Dan Rasulullah minta supaya kita tinggalkan tempat itu segera dan menangis. Sebab supaya kita tidak ditimpa bala sebagaimana yang Allah timpa kepada kaum yang terdahulu. Kaum Samud yang meninggalkan kesan kehidupan mereka yang sangat luar biasa. Mereka membina rumah mereka daripada pegunungan. Dan yang Allah sebut dalam Al-Quran banyak tempat, mereka membina rumah daripada gunung. Manusia sekarang atur batu bata untuk buat bangunan. Tetapi kaum Nabi Saleh AS, mereka membina rumah daripada batu. Dan saiz pintu mereka sangat tinggi, menunjukkan mereka saiz sangat besar. Dan untuk membentuk bangunan di batu tidak boleh dibuat dengan batu, dengan logam. Oleh sebab itu, apa yang disebut oleh pengkaji antropologi barat mengatakan zaman batu tidak benar sama sekali. Tuan-tuan yang semati, sekarang Arab Saudi membuat satu menteri khas. Menteri ini di bawah menteri hiburan. Barangkali tidak ada di dunia. Di Malaysia kita ada menteri penerangan. Indonesia juga menteri penerangan, tetapi Saudi membentuk satu rekod dunia, menteri hiburan, yang disebut sebagai General Entertainment Authority. Dalam bahasa mudah kita, menteri hiburan. Yang simbolnya seperti ini. Tugasnya diberikan kepada seorang masih muda. Namanya ialah Turki Ali Sheikh, ketua daripada keluarga Wahabi. Dan orang ini masih muda, usianya seusia dengan anak sulung saya. Diberikan tugas besar. Tugas besar ialah mengadakan pesta besar-besaran hiburan di seluruh Arab Saudi. Supaya Saudi menjadi seperti New York, seperti menjadi kota-kota di Eropah. Dan kita tinggalkan nilai yang telah
kenali Saudi sebagai kota agama. Dan kita mesti bebaskan daripada kota agama. Kita bina satu hiburan yang menyeluruh di seluruh Arab Saudi. Ini tuan-tuan satu bala yang besar sedang berlaku. Dan tugas yang dilakukan pada pemuda ini cukup mencabar untuk menukar wajah Saudi daripada negara agama kepada negara liberal. Dan pertama, mereka bebaskan wanita. Wanita harus dibebaskan. Akta pertama yang mereka keluarkan ialah abaya tidak wajib lagi. Kalau tuan pergi ke Mekah, kita lihat orang Arab semua pakaian abaya yang hitam. Sekarang apa warna boleh pakai. Sebelum ini orang Malaysia pakai baju kurung yang berbunga-bunga. Ini satu keaiban yang besar di Mekah. Sebab pakaian wanita hanya hitam. Orang Malaysia pergi ke Mekah dengan pakaian berbagai-bagai warna. Ini satu keaiban. Dan sekarang mereka ikut kita. Mereka mengatakan abaya tidak perlu lagi. Dan ini gambar buat pertama kali pada tahun 2017. Gambar ini diambil pada 2017. Wanita dibenarkan untuk menonton di stadium sama seperti lelaki. Dan ini ialah gambar pertama. Wanita dibebaskan. Wanita juga boleh memandu kereta sendirian sebagaimana yang dilakukan sekarang. Sebelum itu tidak benarkan. Wanita boleh melancong. Sebelum ini setiap wanita masuk ke Mekah Madinah harus ada muhram. Dan sekarang tidak perlu lagi. Yang lebih menyentuh hati perasaan kita. Muhram dan bukan muhram boleh tinggal sebilik di hotel di Saudi sekarang. Inilah di antara perubahan-perubahan besar yang dilakukan oleh pemuda yang sangat dinamik ini. Namanya Turki Ali Sheikh. Tuan-tuan ingat nama ini? Seorang pemuda yang baru mencapai 40 tahun. Sebaya dengan anak kita. Menjadi pembuat polisi yang besar di Saudi hari ini. Wanita harus dibebaskan. Maka tempat-tempat gym wanita sedang dibina. Wanita boleh exercise pagi-pagi untuk sama-sama seperti lelaki. Dan kanak-kanak diajak untuk bermain muzik sebab kita ingin tukarkan negara kita menjadi negara yang sebebas barat. Kanak-kanak diberikan untuk bermain muzik, alat-alat muzik yang terkini diajar pada mereka. Dan yang menyayat hati menyebabkan para ulama bangkit ialah wanita harus buka wajah mereka supaya dikenali oleh dunia. Sejak zaman Rasulullah SAW, wanita Arab tidak dikenali wajah mereka. Tetapi sekarang telah dibuka seluas-luasnya dan mereka menjemput majalah-majalah hiburan daripada luar negara untuk ambil wajah Arab yang pertama disaksikan oleh dunia. Ini 3 wajah yang pertama yang disiarkan di Amerika. Di kulit majalah yang terkenal untuk menunjukkan bahawa Saudi sekarang mempunyai aset wanita yang cantik di dunia. Oleh sebab itu, wajah ini tak pernah dilihat sebelum ini. Sekarang, nikmatilah wajah Saudi yang jelita. Itulah tema mereka. Dan di pesta, mereka adakan pesta wanita bersama anjing. Ini dilakukan pada tahun 2020 lepas, ketika kita sedang dilanda oleh COVID. Mereka adakan pesta Ratu Cantik bersama anjing. Di Malaysia Ratu Cantik saja. Tetapi Saudi telah melangkau satu lagi tahap. Mereka mengadakan pesta wanita bersama anjing. Markah diberi kepada dua-dua. Ini dilakukan di kota yang Allah musnahkan, kota Madain Saleh. Dan apa yang berlaku di sana jauh lebih apa yang kita paparkan di sini. Tuan-tuan semati, mereka mengadakan pesta dan mengisytiharkan penghibur terbesar dunia. Dalam upacara ini, mereka baru saja menyelesaikan satu pesta yang besar. Mereka memilih tokoh penghibur terbesar dunia. Siapa dia, tuan-tuan? Itu dia. Namanya John Travolta. John Travolta diberi markah tertinggi di Saudi sebagai penghibur terbesar dunia dan diberikan anugerah oleh kerajaan, dan ini diberikan hadiah oleh pemuda yang sebaya anak saya tadi. Menteri telah meresmikan, mengisytiharkan penghibur terbaik dunia ialah John Travolta. Barangkali tuan-tuan yang sebaya saya ingat siapakah John Travolta yang terkenal dengan Saturday Night Fever.
yang mengajak mereka, manusia, pemuda-pemuda, malam Sabtu kita berhibur. Dan ini sangat mendukacitakan. Mereka mengisytiharkan bahawa John Travolta ialah tokoh penghibur terbesar dunia. Dan mereka memberikan anugerah-anugerah kepada penghibur dunia, termasuklah daripada barat. Dan mereka telah kenal pasti penghibur-penghibur yang top sekarang dijemput satu persatu ke Saudi untuk mengadakan persembahan supaya pemudi mereka kenal dan bagaimanakah mereka harus tiru supaya kita juga berhibur sebagaimana negara barat. Itulah yang dihendaki oleh menteri yang masih muda tadi. Dia tidak melakukan persendirian, dia melakukan di bawah arahan de facto utama negara tersebut. Tuan-tuan, kenalilah Turki Alisher, orang yang paling penting dalam hiburan, yang melakukan dasar hiburan yang tak pernah berlaku sejak zaman Rasulullah. Saudi kembali menjadi negara jahiliah. Rasulullah telah menukarkan dengan rahmat ilahi bumi Allah, bumi semenanjung Arab yang pernah berada dalam jahiliah ditukar menjadi dunia, bumi yang gemilang dengan cahaya Islam. Tetapi sayang, mereka ingin kembalikan kepada jahiliah sekarang. Dan pemuda menteri hiburan ini menjemput tokoh-tokoh hiburan dunia yang besar. Nama-nama ini saya tak pernah kenal, tapi barangkali tuan-tuan kenal. Armin van Buuren, Matic Garrix, Les Easy, dan lain-lain. Nama-nama besar ini harus dipersembahkan di Saudi. Sebab Saudi harus mempunyai penghibur-penghibur untuk menghiburkan rakyat mereka. Dan mereka mengadakan apa yang mereka sebutkan dance beast, nyanyian haiwan, yang harus dilakukan di kelak-kelak malam. Kelak-kelak malam dibuka, tetapi ulama memberi bantahan supaya tidak ada arak. Lalu mereka membina kelak malam halal yang tidak ada arak. Mana ada kelak malam yang tidak ada arak, tuan-tuan? Dan mereka sangat kaya. Siapa yang bersama dengan pemerintah, mereka sangat kaya. Dan menteri ini ataupun menteri hiburan ini mencadang untuk membeli kelab Chelsea di England. Dan kekayaan ini menggambarkan siapa yang bersama dengan pemerintah akan kaya raya. Ulama terbagi tiga. Ulama yang kaya raya ialah ulama yang bersama dengan pemerintah. Ulama yang play safe, dia diam diri. Ulama yang menentang, ada nasib mereka masing-masing. Tuan-tuan yang semati, lebih kita menarik ialah sebuah kota hiburan dibuka di Kedah, iaitu di Najad, dan dekat berhampiran dengan Riyadh, diresmikan oleh sultan mereka sendiri. Bukan saja oleh Putera Mahkota, tetapi diresmikan oleh sultan mereka sendiri. Sultan yang sudah agak uzur, Sultan Raja Salman, telah membuka satu pusat pesta besar-besaran, lebih besar daripada yang ada mereka, iaitu pesta yang berkekalan. Mereka ada kota hiburan. Dan ini katanya untuk meningkatkan sumber ekonomi. Minyak akan habis satu masa. Dan minyak tidak boleh kita bergantung selama-lamanya. Maka kita harus membina kota pelancongan dan ada hiburan sebaik Disneyland di Amerika. Itulah yang sedang mereka lakukan. Dan visi 2030 inilah yang mereka ingin transform Saudi menjadi negara yang bukan watak sekarang, wajah sekarang, tetapi bertukar menjadi negara yang maju, liberal, sekular, dan terkenal dunia. Mereka juga mengadakan beberapa pesta. Pada bulan September lepas, mereka mengadakan Mahrajan Al-Audah ila Riyadh, pesta besar-besaran kembali ke Riyadh. Ketika kita menyambut Maulid Rasul, mereka mengharamkan perayaan Maulid Rasul di seluruh Saudi, tetapi mereka membenarkan perayaan untuk menyambut hari kebangsaan mereka yang jatuh pada 22 September. Setiap tahun mereka merayakan dengan pesta besar-besaran. Mereka mengharamkan sambutan Maulid Rasul. Mereka katakan bidah. Dan mereka membenarkan perayaan menyambut hari kebangsaan. Dan itulah dasar yang sedang diadakan negara tersebut. Dan mereka pernah menjemput 2 tahun lepas ketika kita sedang dilanda COVID. Mereka menjemput penyanyi terkenal dunia bernama Lionel Richie. Saya tak kenal, tapi ini adalah katanya antara penyanyi top dunia. Dan mengadakan pesta di Riyadh, di Jeddah,
dan juga tidak kurang hebat yang dia jemput ialah Justin Bieber yang selepas datang ke Saudi, dia datang ke Bukit Jalil untuk adakan pesta besar-besaran. Saya dipahamkan bahawa pemuda kita berada waktu subuh, sebab persembahan diadakan waktu malam, mereka ada 24 jam, berapa jam di awal. Pemuda kita berkumpul waktu subuh untuk masuk stadium Bukit Jalil. Saya tak tahu benar atau tidak. Sebab penyanyi terbesar dunia, Justin Bieber, itu katanya, mengadakan pesta besar-besaran untuk menyambut hari kebangsaan Saudi, sedangkan Maulid mereka haramkan. Dan apakah akibat di Bukit Jalil, saya tak tahu kesannya. Kenapakah Saudi dengan Malaysia sangat rapat dalam segala hiburan ini, yang dibawa ke Saudi, dibawa ke Bukit Jalil. Rupa-rupanya kita ada hubungan yang sangat rapat. Dan kita kembali ke Al-Ula. Al-Ula ialah satu kota yang dibina berhampiran dengan kota Madun Soleh, tempat kaum Samud dimusnahkan. Dan pelancongan dibina hotel-hotel, tempat-tempat hiburan. Dan yang paling menarik ialah mereka membina satu bangunan yang luar biasa, iaitu Al-Maraya. Tempat yang mereka bina ialah di sebelah Madun Soleh. Mereka duduk di Al-Ula, tetapi mereka adakan lawatan ke Madun Soleh dan mereka buka kepada seluruh pelancong dunia, termasuklah Islam dan bukan Islam. Sekarang Al-Ula menjadi satu bandar pelancongan terbesar di Saudi. Sebelum Cotoneum disiapkan. Dikatakan Cotoneum akan siap dalam 10 tahun akan datang. Al-Ula memberikan hiburan yang tidak pernah disaksikan sejak zaman Rasulullah. Dan di situ kita lihat mereka membina bangunan Al-Maraya. Ini Al-Maraya. Al-Maraya dibina berdasarkan pada cermin yang terbaik dunia. Di dalamnya dapat dikawal suhu, sama ada musim panas atau musim sejuk, dapat dikawal suhunya dengan sempurna. Tujuannya lah untuk buat pesta besar-besaran. Di sinilah orkestra terbaik dunia akan dijemput untuk mengadakan pesta sejak 5 tahun lepas. Sejak ulama ditangkap ketika itulah mereka mengadakan pesta besar-besaran dan lebih menyayat hati. Mereka mengadakan setiap bulan Zulhijjah. Ketika kita berangkat ke wukuf kepada Arafah, mereka adakan pesta di sini. Apakah maksud mereka? Wallahu a'lam. Dan seolah-olah mereka memberikan gambaran Saudi bukan saja terkenal dengan wukuf yang seluruh manusia berkumpul, tetapi Saudi juga ada satu wajah lain yang berbentuk hiburan. Barangkali itulah yang ingin ditunjukkan oleh pemimpin mereka. Dan mereka mengadakan pesta yang besar. Orkestra yang terbaik dunia dijemput untuk mengadakan persembahan setiap tahun. Dan gambar ini ialah orkestra China dengan Symphony Orchestra yang bertajuk Winter at Tentora pada tahun 2019 lepas, iaitu ketika kita diambang COVID-19 dan mereka mengadakan pesta sedemikian. Tuan-tuan, cukup menyayat hati mereka adakan pesta ketika kita sedang berakad kepada Arafah. Apa maksud mereka? Sebab dunia menggambarkan Saudi sekarang dengan ibadah, sedangkan mereka ada satu wajah lain, iaitu pesta. Maksudnya Saudi bukanlah negara yang ortodok, yang tradisional, tetapi juga ada hiburan yang menghiburkan pelancong yang ingin ke Mekah dan ke Madinah. Madinah telah terbuka sekarang, Mekah masih ditutup, tetapi kita lihat pelancong sudah masuk ke Mekah. Bahkan ada satu video yang kita terima, orang Kristian masuk ke dalam Masjidil Haram dan mengadakan upacara mereka, dan cukup menyayat hati. Apakah ini dasar liberal yang dimasukkan? Dan ini berlaku pada tahun 20 ketika kita sedang tenat dilanda oleh COVID, mereka adakan pesta yang saya maksudkan tadi. Dan inilah pesta yang baru saja berlangsung di Bandar Al-Ula dan di Madun Soleh, yang mereka adakan pesta sempena hari kebangsaan mereka pada 22 September setiap tahun. Mereka adakan pesta besar-besaran. Maulud diharamkan sebab bidah. Tetapi pesta untuk menyambut hari kebangsaan dipuji sebab dia untuk menggambarkan kecintaan pada negara. Dan wanita lelaki terbuka dengan pakaian bukan hitam lagi. Warna-warni dibenarkan. Sebelum ini tidak dibenarkan. Tak boleh pakai warna, tuan-tuan, sebelum ini. Hanya pakaian wanita ialah hitam semata-mata. Sekarang berbagai warna dibenarkan. Sebelum ini mereka menghina muslimat kita yang pakai baju kurung berbagai warna.
Indonesia juga demikian dengan baju batiknya, dilihat sinis di Mekah. Tetapi sekarang mereka yang ikut kita. Pesta ini telah dilakukan besar-besaran dan nyanyian terbuka. Terlihat di sini wanitanya sudah tidak ada lagi hijab, setengahnya masih ada hijab. Ada yang pakai abaya, masih ada abaya. Ada yang pakai t-shirt, dan ini ialah Saudi modern. Dan tuan-tuan, barangkali perkara yang saya sebutkan ini tidak mengembirakan kita semua. Tetapi saya pendamkan begitu lama untuk kita bincangkan secara terbuka dan dengan hati yang terbuka untuk kita melihat, sebab kita umat Islam adalah satu jasad yang sama. Tahun lepas, bukan tahun lepas, tahun ini, ketika musim haji, mereka mengadakan pesta besaran di Jeddah, seolah-olah untuk menyambut jemaah haji, mengatakan bahawa di situ bukan saja ibadat haji yang diadakan, tetapi pesta juga ada. Tuan-tuan yang singgah di Jeddah, di airport Jeddah, untuk terus ke Madinah atau Mekah, akan melalui kawasan pesta. Dan ini dilakukan pada waktu malam sebenarnya kebanyakannya, tetapi sudah menggambarkan apakah maksud mereka. Menyambut jemaah haji ketika bulan Mei yang lepas. Dan inilah yang sedang dilakukan oleh seorang pemuda yang masih muda sebaya anak kita. Dan ini pesta liar. Pesta ini berlaku di kelak-kelak malam, yang gambar-gambar ini diambil oleh pemberita-pemberita bebas. Mereka mengatakan inilah pesta yang tidak pernah berlaku di bumi Rasulullah. Telah berlaku. Saudi telah kembali jahiliyah. Dan mereka menari, dan dikatakan tidak ada arak di situ. Kalau ada arak pun mereka katakan kosong alkohol, maksudnya arak yang tidak ada alkohol. Dan seorang kawan saya yang baru balik haji, mereka mengatakan arak yang zero alkohol telah dijual di luar Masjidil Haram, di bangunan Safwah. Itulah yang dia sebut pada saya. Menunjukkan bahawa ini bukan arak, sebab arak ada konotasi dengan, ada hubungan dengan alkohol kosong. Dan bentuknya macam arak, untuk membiasakan orang Mekah dengan minuman tersebut barangkali. Dan ini cukup menyayat hati. Mereka memulakan, wanita mereka memulakan tarian tiang, tuan-tuan. Tuan-tuan tahu perkara tiang? Saya baru tahu. Ini akan dipersembahkan di kelak-kelak malam yang khusus. Dan wanita menari di tiang yang kecil ini sebagai tontonan kepada pengunjung. Dan ini berlaku di Saudi sekarang. Katanya di Jeddah, katanya di Riyadh. Tetapi ini sudah menggambarkan bahawa satu perkara yang lebih dahsyat telah berlaku satu demi satu. Dan dalam konteks ini, perceraian berlaku dengan banyak di Saudi. Perceraian yang sangat cepat berlaku sebab oleh kerana ada hiburan yang bebas untuk suami isteri untuk menontonnya. Dan perceraian, akibatnya perceraian meningkat di Saudi. Inilah satu bala yang tak dapat kita lihat secara langsung. Dan just divorce. Just married. Di barat, di sini ada just divorce. Kita kembali kepada kota Neom tadi. Kota Neom akan menjadi kota yang termoden dunia. Dia ada 3 komponen. Satu nama Al-Sagan, satu Trejona, dan satu The Line. The Line ialah bangunan yang sepanjang 170 km. Daripada Kuala Lumpur sampai ke Pagoh. Kota ini bersambung dengan kaca. Dan yang kedua Al-Sagan. Al-Sagan ialah kota terapung. Kota terapung yang dibina di tepi laluan Lautan Swiss, yang akan menjadi kota pelabuhan perniagaan bisnes terbesar dunia. Semua dunia. Dan yang ketiga adalah Trejona yang saya katakan tadi, ialah pusat hiburan. Kota hiburan. Satu kota hiburan yang lebih hebat daripada Disneyland. Ini akan terbuka 10 tahun akan datang. Dan 10 tahun akan datang, Saudi bercita-cita untuk mengadakan World Cup bola sepak yang diadakan di bandar Neom, untuk perkenalkan Neom kepada dunia. Ini ialah yang mereka sudah siap sekarang. Kota terapung. Iaitu Wonders, the 8 Wonders. Keajaiban dunia yang ke-8 yang sedang dibina sekarang. Ini ialah yang akan ada dalam kota yang dibuat berkaca sejauh 170 km tadi. Pertama, dalam kota ini hanya ada drone taxis, iaitu taksi yang melayar, yang terbang. Robot made, iaitu pembantu rumah daripada robots.
Dan mereka ada artificial rain. Mereka boleh turunkan hujan bila mereka perlu. Kalau hari ini panas, mereka turunkan hujan macam dajjal kecil. Kemudian alkohol akan menjadi satu identiti kepada kota langit tadi. Dan artificial moon, mereka akan buat bulan yang sentiasa bersinar di atas kota New. Bukan bulan yang Allah buat, tetapi mereka akan buat satu lagi bulan yang disebut sebagai artificial moon. Kota ini kota luar biasa, yang bakal jelma mengikut mereka dalam 8 hingga 10 tahun akan datang. Dan itulah cita-cita mereka untuk kembali kepada seperti kaum Nabi Ad, yang membina satu struktur bangunan yang terbesar dunia, tertinggi dunia. Dan selepas mereka pegang rekod, Allah musnahkan mereka. Mari kita ambil tiba. Dalam konteks ini tuan-tuan, Kotonium ini simbolnya. Yang berbelit-belit itu simbol Kotonium. Apa makna Nium? Nium maksudnya ialah New Mustaqbal, the future city. Itulah yang dimaksudkan, yang tidak pernah dibina oleh sesiapa di atas muka bumi. Dan kota ini berbentuk line yang dibina dengan lapisan cermin terbaik dunia. Sekarang bikini dibenarkan. Dan kawan saya yang balik daripada haji mengatakan bikini dijual di luar Masjidil Haram. Sebagai simbol Saudi bukan lagi Saudi lama. Jangan lagi sangka Saudi lama. Saudi ini Saudi baru. Dan dibenarkan sejak 2018. Kalau tuan mengerjakan umrah daripada Mekah, kalau balik melalui airport Jeddah, selalu kita berhenti di tepi Masjid Terapung Jeddah. Dan jangan-jangan kita dapat melihat pesta seperti itu, yang mereka sudah pakai bikini di tepi pantai di Jeddah, dekat kita berhenti Masjid Terapung. Ini satu perkara yang sangat luar biasa, tuan, dan menyentuh hati budi kita semua umat Islam. Dan oleh sebab itu, apakah yang dilakukan oleh de facto ini? Dan 3-4 perkara yang besar sedang dilakukan. Dan dia sekarang, semalam dia mencabar siapa yang menentang hasrat kami, tahulah padanya. Dia beri amaran semalam. Barangkali 2 minggu lepas, tapi berita keluar semalam. Dan untuk memenuhi hati budi rakan-rakan mereka di sana barangkali. Dan Saudi harus semaju Amerika. Dan ulama menerima, ulama golongan yang ketiga tadi, ulama yang menentang kemungkaran akan menerima nasib. Yang pertama yang mengenai nasib ialah soleh ahli talib. Tuan-tuan, kalau kita pergi Masjidil Haram, dengan bacaannya cukup menyentuh hati perasaan kita. Dia telah ditangkap, dipenjarakan 10 tahun. Sebab dia menentang dasar kerajaan. Menentang dasar kerajaan, dia akan dikenakan penjara 10 tahun. Dia imam Masjidil Haram yang pertama dikenakan hukuman. Dan suaranya tidak dapat dengar lagi. Tuan-tuan pergi ke Masjidil Haram, tak dengar lagi suara dia. Namanya Soleh ahli talib. Ini sangat merdu suaranya. Bahkan semua imam di Masjidil Haram merdu suaranya. Dan dia ditangkap 10 tahun. Berita ini keluar dalam berita di Malaysia. Heran, bagaimanakah Malaysia boleh keluar berita ini? Sepatutnya berita ini tak keluar di Malaysia. Imam Masjidil Haram dijatuhkan hukuman penjara 10 tahun. Ini keluar. Di Malaysia juga keluar. Yang sebelum ini sukar berita seperti ini dikeluarkan. Dan sudah menjadi pengetahuan umum, Imam Masjidil Haram ditangkap kerana menentang dasar. Ini satu kumpulan ulama. Dan ulama ini namanya Syekh Nayyib As-Sahafi. Sejak ditangkap 2017 sampai sekarang tidak tahu apakah nasib mereka. Apakah nasibnya tidak ketahui. Dan ini juga Syekh Abdul Rahman bin Mahmud juga di dalam penjara. Ulama-ulama besar mereka. Mereka nak bebaskan Saudi daripada Wahabi. Yang ditangkap ini semua ulama Wahabi. Dan ini ialah Syekh Abdullah Basra, yang suaranya cukup menyentuh hati kita kalau tuan-tuan dengar di Masjidil Haram. Dan dia ditangkap, penjara 12 tahun. Dosanya hanya satu. Ketika Masjid Hagia Sophia dibuka di Istanbul, dia dijemput untuk menjadi imam jemputan. Dan dia telah berkunjung ke Istanbul dengan penuh penghargaan. Dan umat Islam di Istanbul menangis mendengar suaranya membaca, seolah-olah mengembalikan Hagia Sophia yang ditukar oleh Mustafa Atatürk menjadi museum, telah dikembalikan pada peranan sebagai masjid. Dan dia menjadi imam dan kembali ke Mekah, ke
ke Masjidil Haram, ditangkap dan dihukum 12 tahun penjara. Dosanya hanyalah menjadi imam di negara yang dibenci oleh Saudi. Turki dibenci oleh Saudi. Oleh sebab itu, imam tidak boleh terlibat dengan apa-apa aktiviti negara yang tidak direstui oleh Saudi. Itu dasarnya, 12 tahun. Dan ini Syekh Saud Al-Qunaisan. Dan juga ditahan. Ini ulama Wahabi. Mereka ingin bebaskan Mekah daripada Wahabi. Dan inilah sedang berlaku. Ulama Wahabi lari daripada Mekah, daripada semenanjung Arab. Mereka menuju ke Eropah dan sebahagian ke negara kita. Dan Wahabi akan berkembang di luar daripada Mekah. Sebab ulama mereka telah dikejar, dipenjarakan. Ini di antara ulama yang sudah hilang, tidak tahu ke mana. Mereka dicatatkan dan sekarang mereka mengingati hari 5 tahun kehilangan mereka. Bukan 8 orang ini saja, tetapi sangat ramai. Antara yang terkenal, yang 10 ini tuan-tuan boleh lihat nama satu persatu di bawahnya, yang telah dihilang di atas dasar yang sama. Dan bukan itu saja tuan-tuan, jumlah mereka sangat ramai. Tetapi kita tidak mendapat maklumat, dan inilah di antara gambar-gambar mereka yang ditangkap. Dan mereka benar-benar ingin bebaskan daripada Wahabi. Sedangkan negara ini mereka bina bersama antara Wahabi dan keluarga Saud. Sekarang mereka ingin pecah kongsi. Mereka ingin satu-satunya keluarga Saud memerintah Saudi, bukan lagi bergantung kepada keluarga Ali Sheikh yang mereka sebut tadi. Dan ini ialah Syekh Musa Al-Qarni yang meninggal dalam penjara. Tak tahu apakah yang berlaku, dan apabila dia meninggal dalam penjara diumumkan di Saudi. Dan Indonesia juga mengumumkan peristiwa ini. Kadang-kadang Malaysia tidak sampai ke berita ini. Dan ini satu polisi sekarang, Wahabi ulama Babai daripada Mekah. Mereka tidak direstui. Dan Saudi akan menjadi ahli keluarga Saud. Dan ulama keluar daripada bumi ini. Dan tuan-tuan yang saya hormati, kenapakah mereka ingin pisahkan ulama Wahabi dengan betul-betul? Sebab pemimpin yang baru ini, setiap tempat yang dia pergi, dia mendengar kisah keburukan Wahabi. Di mana saja dia pergi, dia ingin bebaskan Saudi moden daripada Wahabi. Sedangkan pengasasnya bersama untuk membina negara ini dan menjatuhkan kerajaan Islam Osmaniyah. Dan mereka dibantu oleh wang Yahudi yang banyak. Dan rupa-rupanya keluarga Saudi ialah keluarga daripada Yahudi yang sama. Mereka memeluk Islam, tetapi saudara mereka di Israel belum memeluk Islam. Tetapi hubungan keluarga ini sudah cukup untuk mereka mengadakan hubungan kembali dengan Israel. Al-Malik Faisal mengakui kami adalah keluarga Yahudi. Tetapi kami telah memeluk Islam. Ya, masuk Islam selesai. Bangsa tidak ada maksud apabila Islam menjadi keluarga kita yang sama. Dan walaupun beragama, mereka masih ada hubungan dengan Israel. Mereka daripada keluarga yang sama. Dan kita ingat kembali satu masa dulu, apa yang kita sebut sebagai tentera Wahabi, mereka sebut sebagai Ikhwan Wahabi. Ketika mereka masuk ke Taif, mereka membunuh umat Islam beramai-ramai. Sebab yang benar di sisi mereka ialah pahaman Wahabi. Selain Wahabi, mereka adalah golongan yang sesat. Ini banyak surat-surat yang kita baca, saya tidak sertakan di sini, untuk menggambarkan pandangan ulama Wahabi Ali Sheikh kepada ulama Mekah. Ialah mereka yang sudah kafir, yang halal darahnya. Antara yang dibunuh ialah mufti kita sendiri, Mufti Amrullah Zawawi. Iaitu mufti kita di Mekah dibunuh oleh mereka sebab dikatakan sudah kafir. Ini berlaku sebelum mereka mengambil alih kuasa pada tahun 1935. Ini berlaku dalam kurun yang ke-19 sebelum itu. Dan cukup menyayat hati, mereka menghapuskan di umat Islam di Taif satu berita yang mereka tutupkan. Tetapi kita jadikan ini sebagai alasan, sebagai satu renungan untuk kita melihat apakah yang sedang berlaku sekarang. Dan tuan-tuan, ulama yang bersama dengan pemimpin akan mendapat habuan yang besar. Dan apa yang mereka sebut sebagai ulama al-mu'tadil, ulama yang sederhana, dipimpin oleh Imam Masjidil Haram, iaitu Syekh Abdul Rahman Sudais. Dan dia mendapat habuan yang sangat besar, rumahnya sebesar mahligai.
dengan kemewahan sebab dia bersama dengan pemimpin. Yang tidak bersama akan menerima habuan di penjara. Yang bersama akan mendapat habuan dengan kelebihan dunia yang sangat luas. Dan yang sebahagian lagi yang silent, yang pasif. Yang pasif ini ramai tuan-tuan. Mereka bukan tidak ingin mencegah, tetapi mereka tidak berdaya untuk menghadapi force ataupun kuasa yang dipunyai oleh kerajaan mereka. Oleh sebab itu, di waktu mereka, MBS yang mereka kenali, benar-benar ingin bebaskan daripada Wahabi. Wahabi akan berakhir di Mekah. Wahabi akan berakhir di Madinah. Dan dia akan diperkuatkan di Indonesia, akan perkuatkan di Malaysia. Dan itulah sebab kenapakah mereka menangkap ulama Wahabi ini, antaranya adalah polisi yang mereka jalankan untuk 20-30. Berita-berita yang kita lihat dalam akhbar mereka. Dan MBS membuat alasan bahawa sebenarnya apabila dikatakan bahawa Wahabi yang mencetuskan keganasan dunia, yang mereka sebut ISIS, Al-Qaeda, Taliban yang dicipta oleh Saudi. Dan dia sangat malu. Dia kata benar kami yang ganas. Hari ini kami harus akui. Di waktu dia, MBS mengatakan benar kami ganas. Dan sekarang kami berusaha untuk membebaskan kami daripada mereka. Dan yang direport oleh Parlimen Eropah mengatakan keganasan yang berlaku dalam dunia hari ini daripada kalangan Islam ialah pada kumpulan ini. Kumpulan yang dibiayai oleh Amerika menggunakan wang Qatar dan Saudi dan dilatih oleh Yahudi. Inilah ISIS yang sedang mengganas untuk memburukkan Islam. Bukan saya kata, tetapi Parlimen Eropah yang mengeluarkan statement seperti demikian. Dan Malaysia juga keluarkan statement yang sama. Kita lihat keganasan yang berlaku dunia di Indonesia juga datang daripada kumpulan yang sama, dan MBS sangat sedih dengan label yang demikian, dan dia ingin bebaskan Saudi daripada ulama tersebut. Sebab Hillary Clinton ketika bertanding untuk menjadi presiden Amerika dengan Trump, akhirnya Trump yang menang. Rupa-rupanya kata Trump, kamu tahu tak, ISIS yang mengganas dengan kalimah la ilaha illallah itu dibiayai oleh Saudi melalui tentera yang mereka sebut Salafi, dibiayai oleh Amerika dan Yahudi. Kata Trump, mereka bergaduh. Yang menubuhkan ISIS ialah Hillary Clinton. Kata Trump, benar atau tidak? Wallahu alam. Itu sebab kata Trump, ISIS tak pernah attack Yahudi, dan dogs never bites their own tails. Kata Trump dalam perbalahan ketika mereka merebut presiden dulu, bila dua perempuan bergaduh, kita tahu kambing siapa yang dia curi. Tuan-tuan, Yahudi, ketua Yahudi memberikan kredit kepada ISIS, Saudi, sebab Allah telah mengutuskan ISIS untuk menjaga Yahudi. Arab ba'atha bidash li hamayatina. Bersyukurlah pada Allah sebab ISIS yang ditubuhkan oleh Saudi inilah yang menjaga kita ke survival Yahudi, sebab ada satu kumpulan Islam yang berjuang untuk tangga kita, iaitu ISIS. ISIS mengganas di mana-mana saja. Mereka mengganas di seluruh dunia. Tujuannya untuk memburukkan Islam. Dan mereka dituduh dengan berbagai-bagai tuduhan. Hari ini Amerika berperang dengan Rusia. Rusia pecahkan semua rahsia ini. Putin memberikan rahsia ini bahawa Saudi lah yang bertanggungjawab keganasan dunia hari ini. Yang mereka lalui melalui Al-Qaeda. Al-Qaeda telah mengganas di Chechen, membunuh ulama-ulama di Chechen, di Dagestan, dan mereka ada sekitar 2,000 orang di kawasan Afghanistan yang bekerja untuk kumpulan tadi. Dan ini dipecahkan oleh Putin apabila mereka bergaduh dalam peperangan di Ukraine. Mereka sebut Salafi jihadi. Bertambah dengan cepat, mereka lah melakukan keganasan dunia. Mereka bom, kononnya mereka bom hotel Amerika. Sebab Amerika suruh. Sekali lagi, mereka bom Marriott di Jakarta sebab Amerika suruh. Kumpulan ini akan bom dan Amerika akan mengatakan Islam seluruhnya ganas. Cara mereka bekerja ialah seperti itu.
Mereka minta kumpulan ini melakukan kekerasan. Di belakangnya Amerika. Dan Amerika akan bertindak kepada orang lain. Islam seluruhnya. Ini dilakukan, disebut oleh Putin. Kamu tahu tak? Kumpulan ini dibela oleh Amerika. Apabila kamu melakukan satu kerja keburukan yang mereka taja, maka Islam akan jadi target. Islam dikatakan sebab pengganas. Sedangkan ini dilakukan oleh kumpulan mereka. Tuan-tuan, ini yang sedang dilakukan. Dan apa yang berlaku di sini ialah mereka sebut golongan salafism. Mereka golongan salafi. Golongan awal. Awalul amsabiqun awalun. Tetapi imam 4 inilah golongan yang awal. Kadang-kadang mereka tidak terimanya. Dan slogan yang mereka bawa inilah yang tidak disenangi oleh pemimpin de facto sekarang, MBS. Dan MBS ingin hancurkan ulama Wahabi di Saudi. Dan mereka pastilah akan berkembang di luar Saudi. Apakah keranjang ini akan berjaya atau tidak? Wallahu a'lam. Dan saya sebutkan ini ialah untuk bahan renungan. Dan saya percaya saya akan menerima banyak kecaman selepas ini. Tetapi itulah yang datang pada hati saya. Saya tidak ada kepentingan di sini. Tetapi apa yang saya sebut adalah kita satu sejasa yang sama. Apabila sakit satu bahagian daripada anggota kita, kita tak dapat tidur malam. Walaupun yang sakit kaki, seluruh badan tak dapat tidur. Tuan-tuan, apa yang berlaku di Chechen, apa yang berlaku di Afghanistan, ini ada kaitan yang sangat-sangat rapat dengan kumpulan tersebut. Barangkali ini perlu kepada satu lecture yang panjang. Dan kita lihat, polis kita juga menyebutkan yang sama. Kononnya mereka ingin membentuk sebuah negara Islam yang benar-benar ikut sunnah. Yang menggunakan hadis-hadis sahih. Mereka ingin membentuk sebuah negara yang mereka sebut di bawah kalimah la ilaha illallah. Tetapi mereka lah racun dalam perjuangan Islam. Mereka lah yang mengatakan bahawa kami pegang panji-panji hitam, panji-panji Imam Mahdi. Dan kami ingin menubuhkan sebuah republik Islam yang besar di bawah seorang khalifah. Rupa-rupanya mereka lah yang menghancurkan Islam di dalam. Hati-hati pemuda kita. Sebab cara mereka berbagai-bagai. Dan mereka telah membunuh Presiden ulama besar Chechen bernama Ahmad Kadyrov. Dan diganti oleh anaknya Ramdan Kadyrov sekarang. Dibunuhnya oleh Al-Qaeda. Kaedah ini ialah daripada Salafi. Yang ditajuk oleh Amerika. Dan rupa-rupanya Osama bin Laden itu aset Amerika untuk hancurkan 4 buah negara. Dan mereka menuduh Osama bin Laden yang melakukan runtuhan WTC. Rupa-rupanya Osama bin Laden ini aset kepada Amerika untuk hancurkan Afghanistan. Untuk hancurkan Pakistan. Untuk hancurkan Jordan. Untuk hancurkan seluruh umat Islam. Dengan aset. Rupa-rupanya Osama bin Laden aset besar bagi mereka. Tanpa Osama, mereka tak boleh masuk ke Afghanistan. Menggunakan hujah Osama, mereka hancurkan semua negara Islam. Itu cara mereka bekerja. Sedangkan ulama Osama bin Laden, seorang kontraktor yang membina Masjid Haram, Masjid Nabawi, tak ada masalah, tak ada kena-mengena dengan keganasan. Dia selalu datang ke Malaysia. Dia ada di Kedah, dia ada udang galah dia. Dia ada kilang udang galah di Kedah. Selalu datang Malaysia, tak ada masalah. Dan digunakan aset ini untuk menghancurkan Islam seluruhnya. Mereka create individu-individu yang dikatakan pengganas dan itu telah memberikan hak untuk mereka menghancurkan negara Islam. Tuan-tuan kena tipu. Sebab hanya mendengar berita CNN dan CNN mengatakan ini kumpulan pengganas, sebenarnya mereka yang create kumpulan tersebut. Dan di atas dasar inilah kita lihat apakah yang disebut oleh pemimpin Chechen sekarang. Sebab Amerika ingin menghancurkan Chechen melalui Ukraine. Ukraine bukan Rusia yang serang Ukraine, tapi Amerika yang serang Ukraine. Tuan-tuan mendapat berita yang separuh masa di Malaysia. Dan oleh sebab itu, pemimpin Islam bersama dengan Rusia untuk menghancurkan Amerika yang menghancurkan 40 buah negara. Dan mereka ingin menghancurkan Rusia melalui Ukraine. Dan Ukraine dijadikan negara proksi kepada Rusia. Dan Ahmad Kadyrov, Ramdan Kadyrov bersumpah dengan sumpahnya. Tuan-tuan baca. Saya tak sampai hati untuk baca sumpahnya terhadap ISIS dan Wahabi. Inilah yang dilakukan oleh sebahagian pemimpin Islam. Mufti Dagestan mengeluarkan fatwa bahawa musuh umat Islam ialah Wahabi. Bukan saya. Saya hanyalah lapor. Mufti Dagestan mengeluarkan bahawa antara musuh umat Islam ialah Wahabism yang menyediakan keganasan di kawasan tengah Asia. Dan mufti kita juga, Mufti Negeri Sembilan juga mengeluarkan fatwa yang sama. Mufti Negeri Sembilan mengeluarkan fatwa yang sama. Dan ulama Indonesia juga mengeluarkan fatwa yang sama. Marilah kita kenangi. Dan inilah
dua tokoh besar. Yang satu pengasas, yang satu adalah cucunya. Yang pengasas ingin bergabung antara Ali Sheikh dengan keluarga Saud. Tetapi cucunya ingin memisahkan kedua ini. Dan perjuangan mereka sedang berlaku sekarang. Dan mereka mengharapkan ada satu kumpulan ulama yang tidak berpihak pada dua. Dan mereka mencadangkan ulama itu ialah Syekh Abdul Rahman Sudais. Dan apakah perangan Abdul Rahman Sudais di Mekah dalam perkara ini, saya tidak dapat sebutkan sekarang. Tetapi cukup menduka citakan saya. Marilah kita sama-sama renungi apakah yang berlaku negara kita, negara umat Islam kita. Jantung umat Islam berada di situ. Dan saya minta maaf banyak-banyak apa yang saya sebut pagi ini. Barangkali saya tidak tersusun kata-kata saya. Dan saya minta maaf sekali lagi kepada semua pendengar kita, lebih lagi kepada pelajar kita yang balik daripada Mekah. Kepada mereka yang berada di sana juga. Dan kata-kata saya ini cukup berat untuk saya sebutkan, tapi saya terpaksa sebut pagi ini. Saya minta maaf sekali lagi dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih sallallahu.